Okay guys, kembali lagi di channel Ais Magma. Di video kali ini kita akan tengok kapal terbang ni. Okay, so skip dulu. Okay, nice. Tapi siapa buat ni? aku ni saya buat sengaja. Belakang ni memang sengaja yang ada. Terbang. Ni untuk terbang ni. Saya pun tak adalah pandai sangat build dia. Ni macam bendera ni. Tapi tak tahu lah bendera apa tu. Bendera Craftman. Dia ni sayar dia. Kan? Tayar. Ini naik dia. Taklah hebat. Itulah. Guys, ini yang peliknya guys. Dah luar besar. Dalam satu blok saja. Mungkin episod depan kita akan showcase banda apa ya? Banda brick. Banda brick. Kejap guys, saya nak betulkan sikit. Guys, saya batalkan untuk betulkan benda ni sebab macam ini dua blok, ini satu blok. Tak simetri. Rasanya sayap dia ni salah sikit lah. Okey, mungkin episod Ini satu blok, ini dua blok. Alah. episod depan kita jalan-jalan tengok showcase banda brick tau. Betul. Berapa minit lagi tu? 2 minit lebih juga. Boleh dah skip dulu nak betulkan sayap ni. Skip dulu untuk ni. Jadi guys, ini saya dah betulkan. Ini panjang, ini pendek tadi guys. Okey, sekian dulu. Kejap. Okay guys, sekian dulu video kali ini. Bagi yang suka sila like, komen, Ada kamera lah. mana? Tengah rakam kau. Uish. Lah, apa-apalah. Okay, so apa yang aku cakap tadi tu dan